مولاي صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صلي وسلم دائماً خير الخلق السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد Apa khabar tuan-tuan, puan-puan yang berada di rumah sekalian? Mudah-mudahan semuanya berada dalam keadaan yang sehat sejahtera serta bersemangat dalam pengajian hadis kita pada hari ini My Hadis Time Rasulullah Suri Teladan Baik, seperti biasa saya mulakan satu hadis pada hari ini yang mana Rasulullah SAW menyebutkan dalam hadis yang diriwayatkan oleh Alimah Bukhari Man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'atu marah gufirat dhunubahu wa inkana mithlu zabadil bahar yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda siapa yang menyebutkan subhanallahi wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi seratus kali wufirad lahu ma taghfirad lahu ighfirad dhunubahu yaitu akan diampunkan dosanya sekalipun sekiranya dosanya seperti buih di lautan masyaallah Mudah saja amalan yang diajarkan oleh Rasulullah kepada kita hanya dengan sebutan subhanallahi wa bihamdihi sebanyak 100 kali sehari maka Allah Taala boleh mengampunkan dosa kita sekalipun dosa kita yang banyak. Baik. Seperti biasa, Ustaz Usaini, okay. apa khabar? Sihat, Alhamdulillah. Doktor sihat ya? Alhamdulillah. Nampak sedap tadi Ustaz Usaini punya tarik tadi. Ya? Alhamdulillah. Saya ingat nak bagi kat doktor. Oh, ha. tak boleh lah. <laughs> tapi risau tak nanti, tapi bagi saya lah dulu nanti. Okey, ha, okey. Kita duit insyaAllah. Baik, seperti biasa, kalau tuan-tuan masih ingat perbincangan pertama kita daripada surah Ali Imran, kita telah mengambil hadis yang berkaitan tentang ayat mutasyabihat iaitu golongan yang mengikuti golongan yang mengikuti ayat mutasyabihat ini adalah ada kekeliruan ataupun ada masalah sikit dari aspek jiwanya sehingga Rasulullah meminta kita fahdharuhum maka hati-hati dengan mereka ini maka perbincangan kita pada hari ini pula akan mengambil dari sudut mengenai tentang jiwa juga tetapi tentang syahwat pula Sebelum kita masuk mengenai hadis tentang syahwat, nafsu syahwat ni, mari bersama kita dengarkan dahulu bacaan yang akan disampaikan oleh Ustaz Usai ini kita. Silakan, Baik, insyaAllah Dr. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan-puan yang berada di rumah. Harapnya semua sihat-sihat belaka. Hari ini kita melihat pula halaman yang seterusnya iaitu halaman yang ke-51 suratul Imran ayat yang ke-14 kita melihat panduan wahyu Allah Subhanahu wa taala kita memaknai makna ataupun cerita yang ingin kita belajar daripada hadis yang akan disebutkan sebentar tadi insyaallah wallahish. Zuyinal lin nasi hubbush syahawati minan nisaa'i

Allahul Azim begitulah tadi bacaan yang disampaikan oleh Ustaz Husaini yang menyentuh jiwa menyebutkan bagaimana manusia ini diberikan perhiasan iaitu dihiasi jiwa mereka dengan syahwat sehingga Allah Ta'ala meminta kita ataupun memberikan kita satu teguran ataupun peringatan agar kita sentiasa berhati-hati dengan perhiasan dunia dan sebagainya ini. Baik, mengenai tentang hadis yang akan kita bincangkan ini juga ada kaitannya dengan syahwat ini. Hadis mari sama-sama kita perhatikan hadis yang akan kita bacakan hari ini dalam slide yang telah disediakan iaitu daripada Abi Hurairah an Abi Hurairah ta anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala hujibatin naru bis wa hujibatil jannatu bil makarih dan hadis yang kedua an abi barzata al aslami an nabi sallallahu alaihi wasallam qaal inna mimma akhsha alaikum syahwatil ghaifi butunikum wa furujikum wa mudillatil fitan maksudnya Daripada Saidina Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu beliau berkata bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda neraka itu diselubungi dihiasi dengan syahwat Manakala syurga pula diselubungi atau dihiasi dengan perkara makareh iaitu perkara yang kita tidak suka. Hadis ini diriwayatkan oleh Alimah Bukhari manakala hadis yang kedua pula adalah hadis yang diriwayatkan daripada Abi Barzah. Daripada Abi Barzah al-Aslami daripada Nabi SAW baginda bersabda. Sesungguhnya aku sangat takut kepada syahwat keji kamu yang datang daripada perut dan kemaluan kamu. Ia adalah fitnah tipu daya yang menyesatkan Hadis ini diriwayatkan oleh al-Imam Ahmad. Baik. Hari ini ada sedikit keistimewaan kalau tuan-tuan perhatikan. Kita baca dua hadis. Biasanya kita baca satu, satu hadis ya. je biasanya ni. Hadis yang pertama diriwayatkan oleh al-Imam Bukhari menceritakan tentang bagaimana neraka ini dihiasi, dihijab, dihiasi dengan perkara yang indah-indah orang tengok oh indah bila selak oh ada neraka ke hmm. macam tu gambaran macam tu ataupun syurga ni dihiasi dengan perkara yang susah-susah yang kita tak suka bila kita selak oh nikmat di dalamnya Allah. begitu juga yang hadis yang kedua yang diriwayatkan oleh alimam yang diriwayatkan oleh Saidina Abu Barzah menceritakan tentang rasa memberi uh, ancaman tentang nafsu yang datang daripada perut dan kemaluan kita perbincangan yang selanjutnya akan diteruskan lagi selepas daripada ini jangan ke mana-mana my hadis time Rasulullah suri teladan. Alhamdulillah bertemu kita lagi dalam perbincangan mengenai tentang hadis syahwat ataupun amaran Rasulullah daripada perkara-perkara yang menimbulkan syahwat daripada manusia. Kalau kita tengok dalam Al-Quran tadi, bagaimana dalam surah Ali Imran Allah Ta'ala menceritakan yang manusia ni zuyina linnas. Manusia ni memang dihiasi dengan syahwat mereka, dengan macam-macam jenis syahwat. Kemudian dalam hadis pula Rasulullah memberi peringatan bahawa neraka ini memang dihiasi dengan perkara yang indah-indah. Tapi bila diselak, kita bimbang kita akan terjurumus dalam neraka kerana kita terlalu mengikutkan syahwat tu tadi. Baik. Kalau kita perhatikan hadis yang disampaikan tadi dia diriwayatkan oleh Saidina Abu Barzah Al-Aslami Hmm. Ah, ha, setahu pernah dengar sangat, nama Abu Barzah. Sangat-sangat jarang saya mendengar uh, sahabat ni Abu Barzah Al-Aslami. Tapi kalau boleh uh, saya ceritakan sedikit. Baik. Abu Barzah Al-Aslami ini adalah seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Baik. kaum Ansar. Baik. Ya, berasal daripada Madinah dan ada satu cerita dan diceritakan oleh Imam al, al Zahabi. Masya-Allah. Katakan uh, sifatnya yang tawadhu itu dan suka memberi sedekah. Ada Mas. satu kisah itu Uh, Abu Aslam Abu, Abu Barza Al-Aslami ni akan me meremuk-remukkan roti dia, merendamkan uh, dalam kuah kemudian membahagi-bahagikan kepada fakir miskin. Masya-Allah. Maknanya orang ni sangat pemurah ya. Ha, Masya-Allah. Baik, baik. Hari ni kalau kita nak lebih perincian mengenai tentang Abu Barza Al-Aslami, mari sama-sama kita perhatikan slide yang kita sediakan pada hari ini untuk tuan-tuan yang mana beliau adalah Abu Barza Al-Aslami yang nama beliau yang sebenar adalah Nadhlah bin Ubaid seperti mana yang disebut dikankan oleh Abu Nuaim al-Asbahani beliau menyertai perang Khaibar pembukaan kota Mekah dan juga perang Hunain dan beliau juga meriwayatkan hadis tentang perkara yang akan disoal pada hari kiamat. Ha, tentang perkara yang disoal pada hari kiamat ni kalau sekiranya tuan-tuan pernah ha, baca kitab Riyadhus Salihin, dalam kitab Riyadhus Salihin ada satu hadis yang diriwayatkan hmm. oleh Saidina Abu Barzah yang mana Abu Barzah menyebutkan dia kata Rasul hmm. bersabda la ta'zula qadama 'abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala 'an amrihi fima afna. Iaitu dia kata nanti akan hamba ni setiap hari kiamat nanti... ...setiap hamba tidak akan bergerak kakinya... ...melainkan ditanya empat perkara. Salah satu perkara yang ditanya adalah mengenai tentang... ...harta di mana digunakan, hmm. ilmu bagaimana digunakan... ...dari mana dia dapat hartanya dan ke mana dia infakkan harta dia... ...dan bagaimana jasad dia ataupun jisimnya digunakan... ...ketika mana dia diuji. Hmm. Ha, maknanya hadis ni tentang empat perkara yang akan ditanya... ...oleh Allah Ta'ala pada hari kiamat nanti... diriwayatkan oleh seorang sahabat yang kita bacakan... Hari ini iaitu namanya Abu Barzah Al-Aslami. Al Baik, kita masuk pada perbincangan hadis kita pada hari ini. Kalau tuan-tuan puan-puan yang berada di rumah perasan perbincangan kita ada dua hadis tadi iaitu kedua-duanya tentang hadis tentang syahwat, hadis yang pertama memang confirm sahih, diriwayatkan oleh Alimam Bukhari, manakala hadis yang kedua, hadis yang sangat menarik maknanya benar iaitu Rasul memperingatkan kita nafsu ni kadang-kadang datang daripada perut dan juga daripada kemaluan kita tetapi rupanya ada sedikit isu dari aspek perawinya, ni dari aspek ilmu hadis sikit, ulum hadis rupanya perawinya tu tidak mendengar daripada sahabat yang mendengar, salah seorang seakan-akan ada sedikit terputus daripada riwayat maka sebahagian ulama ataupun Syekh Al-Arnaud menafsirkan ataupun menghukumkan hadis ni sebagai hadis yang terputus sekaligus boleh dikategorikan sebagai lemah. Hadis pertama tadi hadis dah sahih dah. Hadis yang kedua mungkin ada masalah sikit tetapi kita ambil dari aspek pengajarannya adalah pengajaran yang betul kerana dia disandarkan kepada hadis yang Pertama, pertama tadi. Boleh ustaz-ustaz ya. Ustaz ni boleh. boleh nampak macam tu eh. Hmm, perbincangan kita sedikit mengenai sebab sebab tu ada dua hadis tadi. Sebab jadi, tu eh? kita bawa dua hadis tadi. Ha. Istimewa untuk tuan-tuan dan puan-puan. Sebab supaya tak nak tuan-tuan dan puan-puan tu keliru. Keliru. Ah, ha. kita jelaskan lagi dengan hadis maksupaya. yang kedua. Baik. Hmm. Kita masuk pada perbincangan hari ini iaitu tentang amaran Rasulullah tentang nafsu syahwat. Hmm. Nafsu syahwat ni memang semua orang ada. Bahkan kalau kita perhatikan dalam hadis kalau dalam Quran Allah Taala menceritakan memang nafsu ni diberikan kepada setiap manusia, maka dalam hadis Rasulah perincikan lagi apakah jenis nafsu yang boleh menggugat manusia. Lalu Rasulullah kata inna dunyahu hulwatun khadira. Rasul kata sesungguhnya dunia ni segar dan ya. manis. Ah, manis orang tengok seronok ya. sangat nak kepada benda yang manis Senang ni. Allah. Jangan manis sangat boleh kena

Fattakud dunia wattakun nisa. Rasul kata hati-hati dengan dunia, hati-hati dengan wanita. Dua perkara ni ada syahwat dia sendiri. Ha, ada syahwatnya sendiri. Hmm. Maka Rasulullah kata, Fa inna awwala fitnah bani Israel kanat fin nisa. Antara fitnah pertama yang dikenakan ke atas bani Israel, ujian yang pertama dikenakan ke atas bani Israel adalah wanita. Sebab tu kalau tuan-tuan perhatikan, dalam hadis Rasulullah perincikan banyak aspek daripada kecil lagi kalau ada adik beradik lelaki perempuan Rasulullah dah suruh asingkan tempat tidur. Ya, Maknanya kita bimbang fitnah tu berlaku. Yang kedua kalau tuan-tuan perhatikan bagaimana walaupun dalam keluarga Rasulullah bimbang hmm. ada syahwat yang boleh menyebabkan mereka ni berlaku perbuatan songsang dan sebagainya sehingga Rasul kata la ataupun Rasul kata iyyakum wadkhulu 'alan nisa jangan kamu bersendirian dengan wanita kerana dibimbangi akan timbul fitnah lalu seorang lelaki tanya kepada Rasul seorang lelaki tanya kepada Rasul dia kata ya Rasulullah afara'aital hamwa Wahai Rasulullah, kalau ada ipa aja tak apa ke? Ha, maknanya ipa duai kan? Maknanya kadang-kadang kita ada akad ipa, ada ipa. Lalu Rasulullah kata, Alhamdulillah maut. Ha, walaupun IPA, IPA tu boleh membawa kepada kematian. Ha, maksud kematian. bahaya lah tu. Bahaya. Ya? bahaya. Ha. Maknanya orang anggap benda tu biasa. Ya, tapi betul. sebenarnya dia boleh menimbulkan fitnah dan boleh membawa kepada kematian. Perbincangan yang lebih lanjut mengenai ini, hadis ni akan diteruskan lagi selepas daripada ini. Jangan ke mana-mana. My Hadis Time. Rasulullah Suri Teladan. Baik bertemu kita lagi dalam perbincangan mengenai hadis syahwat kalau dalam al-Quran Allah taala menegaskan dia kata zujina lin hubbus syahwat manusia ini telah dihiasi dengan kecintaannya kepada syahwat maka dalam hadis Rasulullah perincikan lagi ada macam-macam jenis syahwat dalam Quran pun ada cerita macam-macam jenis syahwat Rasulullah perincikan syahwat ni boleh menyebabkan Bani Israel dulu binasa ada orang binasa ada ipa, duai dan binasa disebabkan kerana hubungan hmm. yang tak terjaga dan sebagainya maka timbul juga persoalan apakah kita ni langsung ditegah daripada tidak boleh mengikut syahwat maknanya tak boleh ke kita nak ada kereta besar hmm. ke usaha-usaha ini ya, ataupun uh, kita ni kena zuhud aja ke ataupun macam mana tak bolehkah kita um, orang Islam ni memiliki harta hmm. sebegini. Apakah kalau kita ada harta kita besar orang kata dia tu ikut syahwat je je ustaz sini. sebenarnya kalau kita melihat dari segi kemahuan yang ada dalam diri kita tu itu memang fitrah yang manusia ada. Baik. Fitrah suka kepada kecantikan, fitrah kepada suka kepada benda-benda yang uh, kata sejuk depan mata kita kan ha, macam saya sejuk je tengok doktor <laughs> sekarang ni ya? ha, jadi okay. uh, tapi kalau kita nak tengok perlulah uh, tengok daripada apa kehendak itu perlu ke melebihi dengan keperluan kita oh, ke okay. ya sebab okay. apa hawa nafsu ni ni memang degil okay. sebab okay. apa kata kata apa kita, kata Abu Laif uh, Asmarqandi dalam kitabnya Tanbihil Al-Ghafilin dia kata hmm. nafsu ni bila ditanya kan siapakah tuhan kamu dia berbalik kan bila ditanya akal akal menjawab engkau adalah tuhan yang menciptakan aku nak kata karakter nafsu itu sangat degil doktor Allah. ha ustaz jadi ustaz perlu kita kena kawal kita kena kawal nafsu eh, eh? baik Haa. saya kira sebenarnya jawapan tu ada juga boleh diambil jawapannya daripada hadis yang mana kalau ya. kita tengok Allah ada juga suka perkara-perkara yang tertentu Betul. bagi contoh kalau kita perhatikan hadis yang diriwayatkan daripada sayyidatina aisyah Aisyah kata lam yakun shay'un ahabba ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam so, minan nisa' illa al-khail. Tidak ada perkara yang Rasulullah suka, maknanya perkara ni menceritakan tentang bagaimana Rasul mencintai, mencintai, mana Rasul suka kuda juga, hmm. suka tunggangan yang baik. Maknanya hmm. kalau ada dapat tunggangan yang baik itu memang Rasul suka. Wa fi riwayatin min al-khaili dan juga maknanya disebutkan tentang bagaimana Rasul menyuka mencintai ataupun suka kepada tunggangan yang baik. Hadis ini diriwayatkan oleh Al-Imam Nasai dan juga Al-Imam Ahmad. Menceritakan maknanya fitrah manusia ada suka perkara dunia tu, Tetapi jangan sampai dunia tu melalaikan dia daripada akhirat. Dia sebenarnya doktor kalau ada, tak, tak kisah kalau kita suka kereta besar, apa-apa yang cantik. Tapi kita tengok juga kalau tujuannya itu ke arah kebaikan, yeah. beli kereta besar nak pergi ke masjid. Oh. Baik tujuan tu. Ha, Masya kita Allah. belakang cerita. Kalau <laughs> nak tunjuk ke orang tu, belakang cerita lah. Tapi <laughs> kalau tujuan dia tu pergi semayang dan sebagai ke arah kebaikan, itu tak ada masalah. Masya Allah. Allah. Baik, macam tu. Maknanya, kita pegang dunia tu adalah hmm. dengan tangan kita sahaja. Maknanya bila-bila masa kita boleh lepaskan dunia itu, dunia tu tak disimpan di dalam hati sehingga kalau dunia disimpan dalam hati, dia menyebabkan kita tersekat hubungan kita dengan Allah. Terlalu cinta sangat kepada dunia, hmm. sampai lewat solat subuh, ataupun yeah. sampai tak pergi ke masjid, kita besar dah, tapi tak boleh nak pergi ke masjid. <laughs> Macam Ustaz Ustaz ni cakapkan tu tadi. Macam tu juga dengan bagaimana syahwat yang dihiasi kepada diri kita ni, hendaklah kita uh, jauhinya sekal, uh, jauhi daripada segala segala perkara yang boleh menyebabkan fitnah ataupun melanggar syariat macam yang disebutkan dalam hadis tadi bagaimana Rasul menceritakan tentang jangan bersendirian dengan wanita dan sebagainya jangan menyebabkan jiwa kita ni rosak kerana nafsu dan kalau boleh kita gunakan kebaikan ataupun keseronokan kita ni kepada perkara-perkara yang baik. Baik, kita telah pun hampir sampai ke penghujung rancangan. Seperti biasa, mari sama-sama kita perhatikan resolusi yang boleh kita amalkan, lakukan uh, di rumah nanti. Resolusi yang pertama yang kita sediakan pada hari ini, yang pertama hendaklah kita menjauhi punca-punca yang merosakkan diri kita melalui nafsu dan syahwat kita ni tadi. Yang kedua Perbaiki diri dan menguruskan nafsu berdasarkan panduan syarak. Maknanya kita ada kehendak kepada wanita. Jangan kita menggunakan jalan yang tidak mengikuti syarak untuk mendekati wanita tetapi gunalah panduan yang syarak seperti berkahwin dan sebagainya. Dan yang ketiganya sentiasa ingat balasan Allah yang ngeri bagi mereka yang menyalahgunakan nafsu syahwatnya. Baik, tiga perkara ini adalah tiga perkara yang boleh kita lakukan buat diri kita sendiri sebagai peringatan untuk memperbaiki diri kita sendiri selaras dengan ajaran Al-Quran dan hadis yang telah kita bacakan tadi. Baik. Kita telah pun sampai ke penghujung rancangan. Seperti biasa, saya menyeru kepada tuan-tuan, marilah bersama-sama kita menyumbang kepada tabung gerakan Al-Quran. Tabung yang kita gunakan untuk merancakkan lagi memperkasa program-program pengajian Al-Quran dan hadis kita dan bagi memberkati pengajian kita pada hari ini, marilah sama-sama kita berdoa mudah-mudahan Allah taala memberkati pengajian kita. Silakan Ustaz InsyaAllah, tuan-tuan dan puan-puan, sama-sama kita memohon kepada Allah SWT supaya diberikan kekuatan dalam menguruskan hawa nafsu kita. Ya, Mudah-mudahan segala amalan kita diterima oleh Allah SWT. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. وَالصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَى أَشْرَفِ الْأَنْبِيَاءِ وَالْمُرْسَلِينَ وَعَلَى آلِهِ وَصَحْبِهِ أَجْمَعِينَ يَا الله يَا رَبَّنَا كَمِي مَنَدَاهُ تANGAN MEMOHON KEPADAMU YA ALLAH JADIKANLAH KAMI HAMBA-MU YA ALLAH YANG BERIMAN DAPAT MENJADIKAN DIRI KAMI INI YA ALLAH BERIBADAT KEPADAMU YA ALLAH jadikanlah kami hamba-Mu yang dapat menguruskan hawa nafsu kami ini ya Allah jangan Engkau jadikan jangan kau pesongkan nafsu kami ini ke arah keburukan ya Allah luruskan hati kami ini ya Allah ke arah kebaikan ya Allah ke arah kebaikan yang boleh menjadikan kami sentiasa taat dan patuh kepada arahan-Mu, Ya Allah. Engkau maha pengasih, lagi maha penyayang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. والحمد لله رب العالمين